Thermal cleaning sangat menghasilkan cara macam mana kita nak keluarkan duit daripada shop bag dengan menggunakan smartphone. So, tengok video ini sampai habis, okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Daikal, selamat datang ke YouTube channel Daikal. So, dalam video kali ini saya akan menghasilkan cara macam mana kita nak keluarkan duit daripada shop bag dan kita nak boleh gunakannya semula lah. Dan saya nak tekankan juga apa itu yang dikatakan sebagai available earning dan juga pending earning. So, jika anda tak tahu apa itu pending earning ataupun apa itu available earning, anda boleh tengok video ini sampai habis, okay lah. Ini adalah paparan untuk shopback apps. Jika anda belum install, anda boleh install link di bagian description. Anda boleh daftar secara percuma, dan jika anda baru daftar, anda boleh dapat RM5 percuma lah. Okay, ini adalah paparan untuk anda punya apps. Kalau anda nak keluarkan atau nak tengok anda punya earnings, anda tekan kat bahagian nombor ni, nombor duit anda ni. So, dia akan tunjukkan anda punya cashback. So, kat situ nanti anda boleh tengok ada 3 jenis duit lah ataupun nilai. Pertama ialah available balance, pending earnings dan juga withdrawn. Withdrawn ni maksudnya ialah duit yang anda dah keluarkan. Setakat ni saya dah keluarkan RM1,800 daripada shopback. So, RM1,800 ni semua saya keluarkan ke akaun bank saya lah, bukannya saya gunakan terus daripada shopback. So, duit dekat shopback ni anda perlu keluarkan dulu ke akaun bank jika anda nak gunakan lah. So, pending earnings. So, pending earnings ni sebenarnya lebih kepada, pertama, jika anda refer orang. Kalau anda refer orang macam ni, dia ada akan anda akan dapat RM5. Tapi RM5 ni dia akan jadi pending. Pending atas dua sebab. Pertama, sebab orang yang anda refer tu dia belum buat pembelian dengan menggunakan shopback. Kedua, dia belum jadi available balance. Maksudnya orang yang anda refer tu dia belum dapat duit dia, belum dapat cashback lah. So, available balance ialah duit yang boleh dikeluarkan. So, kalau macam ni, yang boleh dikeluarkan setakat ni pada saya ada RM417 lah yang saya boleh keluarkan. So, kalau anda nak tengok pending ni, anda boleh tengok bawah ni. So, kat sini dia kata So, bila anda refer orang, so anda akan dapat RM5, tapi dia akan jadi pending sebab kat sini jadi tiga point lah yang perlu diselesaikan oleh orang yang anda refer. Pertama, accumulated RM10 confirm cashback from purchases. Lepas tu, update your withdrawal details. Lepas tu, your friend has met. So, kawan yang saya refer ni, kalau saya refer ni, dia belum buat pembelian minimum RM25 lah. So, saya tak dapat lagi RM5. Ataupun jika anda ada buat pembelian kat Shopee ke dekat mana-mana, so dia akan jadi pending juga sebab dia belum capai tempoh matang. Okay, anda boleh pergi ke bahagian dashboard, kemudian anda pergi bahagian cashback update ni untuk tengok. Kalau anda tengok sini, sekejap saya cari yang saya buat pembelian. Kalau anda tengok sini ada Shopee mobile apps shop cashback. Maksudnya bila saya buat pembelian kat cashback, shopback, saya akan dapat RM2 apa yang saya dapat dah RM2.91. Saya tak ingat saya beli apa ni sebab saya buat pembelian pada 11 Oktober 2019, maksudnya tahun lepas lagi ya, Oktober bulan 10. Tapi saya dapat di redeemable ataupun boleh dikeluarkan ialah pada 3 minggu lepas, maksudnya dalam bulan 3 jugalah. So, saya kena tunggu lebih kurang 4 bulan baru saya dapat cashback saya lah. Sebenarnya dia bergantung kepada tempat ataupun anda beli kat mana. Kalau macam Shopee, sebenarnya anda boleh tengok, dia dah beritahu kalau anda beli menggunakan shopback, dia punya redeemable days ialah 150 hari. Maksudnya bila anda beli hari ni, lepas tu dalam masa 6 hari dia akan track, lepas tu dia akan jadi pending. So, bila dah track, dia akan jadi pending dalam 150 hari kemudian baru akan jadi redeemable lah. So, minimum untuk keluarkan mesti sama, iaitu sebanyak RM10 lah untuk anda keluarkan minimum. So, kita kembali ke cara macam mana untuk withdraw. So, untuk keluarkan, anda tekan anda punya ni, anda punya apa nama ni, profile atas ni, gambar atas ni. Kemudian kat sini ada withdraw cashback, lepas tu ada see cashback details, ada invite friend, rewards dan lain-lain lah. So, anda keluarkan, anda tekan withdraw cashback lah. Untuk withdraw cashback ni ada beberapa cara sebenarnya. Ada sama ada anda boleh bank transfer ataupun anda boleh pergi ke terus e-wallet. Setakat ni e-wallet yang dia bagi hanyalah boost credit. Maksudnya dia masukkan ke anda punya boost lah.
So minimum RM10 untuk bank transfer pun RM10. So untuk bank transfer ni anda just add bank je. Anda boleh add bank, letak nama bank anda. Contoh apa, bank. Lepas tu nama, nama seperti bank account. Sebaiknya adalah anda punya sendirilah, sebab dia mungkin akan verifikan nama anda dan juga nama dekat account tu lah. Lepas tu nombor account lah, rapat semua, tak ada tak ada dash-dash eh. Kemudian anda tekan add payment je. Lepas tu anda boleh letak sini, lepas tu terus withdraw lah. Contoh macam ni, saya nak masukkan bank Islam. So katakanlah saya nak keluarkan RM10. Satu tekan withdraw. So akan, dia akan hantar OTP code ke nombor phone anda lah yang anda daftarkan. So masukkan OTP number dia macam ni, siap dia hantar. So 251006, 251006. Okay, kita submit. So dia akan ambil masa juga. Duit tu akan masuk dalam akaun bank kita dalam 3 hingga 5 hari bekerja. Kalau untuk boost, dia kata dalam masa 30 hari lah, 30 hari bekerja. So anda boleh tengok withdrawal history. Okay, untuk e-wallet sama juga, kita boleh add account. So kat sini ada boost app, ada boost app je lah. Lepas tu boost registered mobile number, anda masukkan nombor nombor yang anda daftarkan lah untuk boost app anda, dan pastikan anda start dengan tambah 60. 60 ni maksudnya Malaysia. Ok, lepas 60 anda terus masukkan nombor anda. Contohnya macam saja, katakanlah 172019990. Eh, jangan eh, 172019990. So macam ni, nombor saya kalau biasa ialah 017-201-9990. Tapi kalau anda letak 60 ni, anda tulis 60, lepas terus start dengan 1 ataupun biasa 1 lah, 111 ke 17 ke 1213 ikutlah. Lepas tu kat sini dia kata boost wallet cash cash out cap 100 untuk seminggu lah, eh per week tu kan, 100 seminggu. Lepas tu dalam masa 30 hari lah. So agak lambat juga untuk boost ni, 30 hari bekerja. Dan dia hanya boleh 100 untuk sekali cash out dalam seminggu lah. Kalau untuk bank, dia maksimum 300 kalau tak salah saya, sekali keluarkan 300. Dan bila dah complete 300, baru boleh anda apa withdraw lagi sekali lah. Anda tak boleh withdraw sekali banyak-banyak kali lah. So withdraw sekali 300 dapat, lepas anda boleh withdraw lagi lah. So minimum RM10 untuk bank, dan juga 300 untuk maksimum untuk bank, dan boost RM10 minimum, maksimum 100 lah untuk satu minggu. Okey, itu saja cara macam mana untuk keluarkan duit daripada cashback dengan menggunakan smartphone. Jika ada beberapa soalan, menyusulkan dalam komen. Dan jika anda belum menggunakan Shopback untuk buat pembelian online, saya rasa lebih baik anda gunakan Shopback, sebab anda akan boleh dapat cashback. Dan cashback itu anda boleh gunakan semula, sama ada untuk tak kisahlah apa-apa, yang penting anda boleh jimatkan duit anda sikit lah. Katakanlah anda dapat 1%, 2% pun tak apa, yang penting anda dah boleh dapat balik cashback daripada pembelian anda. So, jika ada salam dan komen, jangan lupa subscribe untuk saya. Dan jika anda belum install, anda boleh install Shopback dan daftar, link ada di description. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.